بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول رب العالمين نبينا وحبيبنا وشفيعنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه Wa man sar ala nahjihi wa htada bi hadihi wa stanna bi sunnati la yawmiddin amma ba'du Muslimin dan muslimat para jemaah Para pencinta ilmu Para pencinta Al-Quran dan Sunnah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla pada pagi Jumaat yang ceria ini 15 Rabiul Akhir 1446 bersamaan dengan 18 hari bulan 10 2024 kita teruskan pengajian kita dalam kitab Islam adalah cara hidup. Ah ha, ni kitab kita ni nama dia Islam adalah cara hidup. Dalam kita ini kita letak beberapa adab peraturan-peraturan yang telah digariskan oleh Islam dalam kehidupan kita beragama dalam kehidupan kita bermasyarakat untuk apa? Supaya kita tahu apa benda yang patut kita buat dan apa yang tidak patut kita lakukan. Nah, dia dua ya. Berapa dia yang boleh buat dan apa yang tidak boleh buat. Apa yang patut diperbuat dan apa yang tidak patut. Ha, nah, itu dia panggil cara hidup Islam. Bermula daripada akidah. Diikuti dengan ibadat. Diikuti dengan muamalat. Muamalat sini ada dua kategori. Satu dia panggil muamalat kita dengan sama-sama kita perhubungan sama-sama manusia, hubungan selatul rahim, ukhuwah islamiah, supaya tidak berkelahi kita sama-sama kita, dan muamalat kita dengan benda, beli barang, apa benda barang yang boleh dibeli, yang boleh dijual, yang tidak sepatutnya, semua itu adalah Islam. Kamu nak datangnya undang-undang jenayat, dan hukuman dia panggil perhubungan antara bangsa di antara Islam dengan bukan Islam. Jadi tajuk yang kita akan bincang pada kali ini muka surat 226. 226 di bawah tajuk sederhana dalam aplikasi rukhsah. Maknanya kita dalam Islam ni dia ada dua. Satu dia panggil azimah. Azimah ni hak kuat. Asal solat empat rakaat Zuhur. Setiap waktu kena solat pada waktu dia itu dia panggil azimah bila orang itu musafir ada rukhsah rukhsah makna kelonggaran keringanan kemudahan syariat bui oleh kerana musafir kamu boleh kat empat rakaat jadi dua hak dua waktu boleh campur satu zuhur dengan asar maghrib dengan isya nak jamak takdim boleh nak jamak takhir pun boleh luahlah kita itu dia panggil rukhsah dan azimah. Mari kita tengok kitab. Antara ciri kesederhanaan dalam Islam ialah apabila Allah Subhanahu wa taala mensyariatkan rukhsah, rukhsah makna keronggaran, keringanan kemudahan kepada hamba-Nya melalui dalam ibadah. Maknanya hok kita nak bincang sini ibadah. Banyak lagi dalam bab lain. Asah dia ambil di mana? kita nak kata asah kelonggaran keringanan itu ambil di mana? Ambil dari firman Allah Taala. A'udzu billahi minasy syaithanir Yuridu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usr. Allah menghendaki kemudahan bagi kamu dan tidak menghendaki kesukaran bagi kamu. Tengok surah Al-Baqarah ayat 185. Pelajar, pencinta ilmu pentadabur Quran cuba tengok ayat ni duduk mana ayat 185 ni duduk di mana duduk di celah ayat puasa tengah-tengah kita bercakap puasa letih lapar dahaga pak mari ayat ni yuridu bikumul yusra Allah nak mudah tak nak kamu susah maka diberinya kelonggaran famankan minkum maridan aw ala safarin fa'iddatu min ayamin ukhra kalau kamu musafir atau kamu sakit atau musafir, kamu puasa kena buka puasa, buka. Jangan tak buka. Kalau tak buka boleh mati, buka puasa. Ganti pada hari lain. Allah Taala kata, aku nak senang, tak nak susah. Nak ibadat tapi ada kelonggaran. Ah ini ini dipanggil indahnya syariat. Comelnya Islam ni duduk mana? Duduk sini. Ayat yang kedua, firman Allah Taala Yurid Allah ayahuffi fa'ankum wa khulqal insanu ضعيفا Allah hendak memberikan keringanan kepada kamu dan manusia itu dijadikan bersifat lemah, daif, lemah. Ayat yang kedua ni dia panggil tahfif, R meringankan. Ayat yang pertama Asas agama itu mudah dengan senang Meringankan macam mana Sebagaimana Allah Ta'ala perintahkan di awal remuk awal puasa 23 jam Kita boleh buka puasa maghrib dengan isya Dua tu ya Nak makan lagi Nak tu lagi, nak ni lagi Tak sempat Kalau isya sampai subuh Boleh tahan Ni maghrib sampai isya apa boleh jadi? Ramai yang tergoda Ada di kalangan sahabat yang terlanggar peraturan ini Maka Allah Ta'ala mari Fal'ana basyiruhun wabtahu makatab Allah lakum Puasa itu daripada Subuh sampai ke maghrib Malam tu Buatlah apa-apa yang kamu nak makan boleh nak Itu asas Jadi Mana itu dipanggil Khafif Allah Ta'ala ringankan Daripada berat Benda di awal awal syariat Kalau kita ada seorang Musuh ada sepuluh, tak boleh lagi ha, Pendekar besar kita ha, Kemudian mari undang-undang baru Dua lawan satu Boleh tahanlah. lah Yuridullahu an ankum Wa khuliqal insanu da'ifa Allah kata aku ciptakan manusia ini lemah Tak kuat Tak larat Lemah tak ada dua, satu lemah jiwa Satu lagi lemah fizikal Dua-dua tu lemah berlaku. Ada orang jiwa kuat, jiwa kental. Fizikal lemah. Ha, ada orang tu fizikalnya gagah. Oh, dua ekor ayah dia seratus orang dia. Lemah jiwa. Orang azan tak pergi masjid, nak kata apa. Nah, dia lemah. Lemah ni ada dua. Tapi di sini, daif. Daiful jisim, wal dunia Lemah dari sudut. Fizikal manusia tu tak kuat. Maka Allah Ta'ala ringankan. Alhamdulillah kata Alhamdulillah Surah An-Nisa ayat 28 Dari hadis Nabi SAW baginda bersabda Inna dina yusrun Walai yushadad din ahadun illa ghalabah Sesungguhnya agama Islam itu mudah Asas Perjalanan agama itu mudah Nak banding dengan agama lain Kita sangat mudah Senang Tidaklah seorang menyusahkan berlebih-lebihan dalam agamanya kecuali dia akan kecundang, tidak dapat melaksanakannya dengan sempurna. Contoh dia kita akan tunjuk nanti. Agama ni mudah. Solat kena berdiri, tapi kalau sakit boleh duduk. Solat setiap waktu empat rakaat, tapi kalau dah musafir boleh jamak, boleh qasar. Ada mudah, ada yusr. Ha, ini, ini dia panggil mudah, tapi ingat malik siapa dia meng, menyusahkan agama dia, dia akan kecundang dia tak berapa orang, orang panggil tak berapa nak buat, sebab apa? sebab dia menyusahkan dia sendiri ha, kita jangan nyusah kita jangan duduk cari pasar apa yang Allah tak beri, kemudahan ambil apa yang Allah tak suruh kita apa ini, tegakkan, tegak jangan duduk main-main dan tuan-tuan kena ingat kata-kata sebalik ni inna dinan yusra agama itu mudah tetapi yang salahnya mempermudahkan agama. Ha, itu salah. Bukan pula mempermudahkan agama. Apa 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 contoh Abu Anas? Ai, ha, oleh kerana kita sibuk hari ni, nah, no. banyak kenduri hari ni. Tak payah maya aku. Ya ha -ha. Jamak kenduri. Pakai jamak kita kata itu mencari kemudahan. Kok lebih kuat laginya bila masuk hospital. Kenapa pacik tak solat? Eh sakit. Ha ini ni panggil mempermudahkan agama. Dalam Islam agama itu mudah. Sakit kita solat cara orang sakit. Tak boleh diri kita duduk. Ha hmm. sampai mereka contoh nanti tak boleh guna air langsung. Dia ada solat hormat waktu contohnya. Jadi tapi kalau langsung tak solat sebab sakit itu dia panggil mempermudahkan agama. kita kena beza di antara agama itu mudah dengan mempermudahkan agama. dua perkara yang sangat berbeza. Ah, tengok di sini apa makna rukhsah? ada definisi dia tu. Rukhsah kelonggaran, keringanan tu apa? Ialah perkara yang dibenarkan oleh syarak serta sabit sabit dalam Al-Quran dan Sunnah tentang keringanan kelonggarannya. Tidak menjadi kesalahan untuk kita mencari dan mengamalkannya kerana Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sendiri telah bersabda, Innallaha yuhibbu an tu'ta ruhasuhu kama yakrahu an tu'ta ma'asyadu. Ah, Nabi kata apa? Sesungguhnya Allah suka jika kamu mengambil beramal dengan rukhsah dengan kelonggaran keringanan yang Allah Taala beri sebagaimana Allah Subhanahu wa taala tidak suka kamu melakukan maksiat terhadapnya. Hadal Hadir Abu Ahmad bi sanadin sahih. Maknanya bila Allah Taala beri sebagaimana kata dalam hadis lain solat-solat apa ni solat qasar ini sadaqatun tasaddaqallahu biha alaikum. Allah Taala sedekah. Ambillah hak jadi dua. Empat rakaat jadi dua rakaat. Itu Allah s.w.t sedekah. Kenapa tak nak ambil? Eh, tak mau. Saya nak solat empat rakaat juga. Ya, kalau dia berkerah gitu, itu dia panggil kerah kepala. Nah, tapi kalau bersebab, tak apa. Macam mana pula bersebab? Contohnya kita berhenti di masjid. Bila berhenti di masjid, orang tak solat lagi, zuhur. Jadi kita boleh solat berjamaah bersama dengan dengan imam. Mengikut SOP, SOP musafir, kalau kita solat dengan imam mukim, imam tempatan mukim, kita kena jadi mukim juga. Kena ikut dia. Tak boleh kak separuh. Aku solat ikut dua rakaat apa tak aku boleh. No. Ha, jadi kita kena solat apa dia? Empat rakaat sekali dengan imam. Ni kata oh, aku tak mau. Tak mau aku nak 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 kosar juga ha, nah, jadi kita ni tak mau kita tak mau pecah belahkan masyarakat kita solat sekali dengan imam 4 rakaat zuhur nanti solat asar kita solat sama kita dua rakaat qasar boleh je ha, nah, yang tak bolehnya kerah kepala tadi itu dipanggil cara yang betul jadi ada setengah orang ada setengah orang tak mau dia buat jemaah sendiri di tepi kita kata lah Nah, hak teruk lagi nanti dalam contoh nanti kita bawa. Baik, itu bawa mukadimah supaya tuan-tuan faham. Penepis menepis tipu daya syaitan. Nah, syaitan ni dia relax dia. Bila dia jumpa bab rusak, dia mari gaya kita suruh ambil rusak, ambil ringan-ringan ya. Allah kan sayang kepada keringanan syariat. Ah. Kenapa nak ambil yang berat? Apa pula? Tengok contoh. Terdapat tiga golongan manusia yang mengamalkan rusak. Ada tiga kategori manusia beramal dengan rusak. Yang pertama, mereka yang terlalu mengambil mudah dalam mengamalkan rusak sehingga menjadikannya tersasar daripada objektif yang dikendaki syariat. Allah, telah bagi kemudahan ke? Mudah pakai tak kira apa. Jamak atau apa ni, jamak sentiasa contohnya walaupun musafir dekat hujan sikit ah ha, jamak stok ni pis sapu atas tu ya, dia ah sapu dia asa sapu atas khuf tapi dibenarkan juga alas syurab tapi mesti sokin tebal dia tak asas ke sapu air tu sapak kulit tu nah, ini ini terlalu mermudah satu kumpulan kumpulan yang kedua Golongan yang terlalu keras dan warak Sehingga meninggalkan rusak dalam syariat Lalu menyusahkan diri sendiri ha, oh, Ini lah ha, tak mahu aku Macam kita cerita kan seorang pakcik Nak pergi haji Tabuh haji dah bagi kelonggaran Ambil pandangan yang kata tak patah wuduk sentuh Tersentuh wanita Dia tak mahu Dia kata dia mazhab syafi'i tulen Tak mahu Oh, Lapai kali ambil wuduk tak Tak lepas Lapai kali ambil wudu, orang lain sudah lama orang, um, uh, saya dia duduk mai bulan ambil wudu. Ha. Ini keras. Ada perkara kelonggaran kenapa kita tak nak ambil? Tak ada ambil hak keras, akhir kali letih dia. Ha. Lepas lapai kali kali yang ke-9 dia kata apa? Oleh kerana aku penak dah. Semua orang langgar aku lepas pada ni kira laki-laki belaka. Itu mazhab ke apa lagi tu? Mazhab kerah nak nama dia lagi tu. Apa laki-laki semua Perempuan yang langgar dia pun laki-laki juga. Ambil lah ruksa. Pandangan-pandangan lain yang mengatakan bahawa tidak batal wudhu. Jadi, nyusah ke diri apa? Nah, ini, ini, ini masalah yang berlaku pada kita. Contoh yang ketiga, kumpulan yang ketiga. Mereka yang mengambil jalan tengah antara kedua-duanya, tidak terlalu melampau dalam mengamalkan ruksa dan tidak terlalu keras sehingga meninggalkan rusuh yang diberikan oleh Allah. Ha kita nak ambil hukum orang tiga ni. Kita ada SOP kita. Nah, ha, di mana yang kita boleh, di mana tak boleh. Ha, kena keras itu. Jangan ada buat orang panggil kerah kepala gitu bukan mazhab. Namun di kerah kepala lagi tu. Hmm. Sheikh Ibnu Al-Qayyim rahimahullahu taala telah menjelaskan perkara ini hakikat mengagungkan perintah Allah dan larangannya adalah dengan tidak melanggar kedua-duanya. Jangan langgar rukhsah, jangan langgar azimah. Hal ini tidak kiralah sama ada dengan melakukan kelonggaran yang berlebihan. Tidak juga terlalu keras dan gulu sehingga meninggalkan rukhsah yang diberikan oleh Allah Tujuan dan matlamat syariat adalah untuk berada atas landasan yang betul dan boleh menyampaikan manusia kepada keredaan Allah Azza Wajalla. Itu asas matlamat. Asas perjalanan kita. Dalam setiap suruhan, yang diperintahkan Allah kepada manusia, syaitan akan terus mengatur dua strategi. Ah ha, dengar ni. Setiap undang-undang itu saya buat, syaitan buat mari. Buat mari dua strategi. Sama ada untuk menjadikan seorang hamba itu sangat lekeh dan cuai dalam ibadahnya terlalu bermudah-mudah, rusak sangat atau melampaui batas terlalu keras dalam amalan ibadahnya. Nah, jadi syaitan ini dia tak tinggal. Dia orang yang bijak syaitan, makhluk yang bijak. Strategi dia mengenal kita yang terperangkap. Nauzubillah. Jadi kalau kita bijak pada syaitan, insya-Allah kita selamat. Syaitan tidak kisah dengan apa-apa kesalahan yang akan dilakukan manusia. Melanggar rusak, langgar azimah ke, longgar rusak, yang penting kacau. Namun, pastinya dia akan menyelinap masuk ke dalam hati manusia dan menghidu sebarang peluang yang ada. Jika dapati seorang itu lemah dan tidak bermaya, dia akan mengambil kesempatan untuk menggodanya lalu memenuhkan memenuhinya dengan perasaan malah dan lesu. Allah. Allah Taala bagi kelonggaran, kelonggaran kan, keringanan kan. Jadi kenapa kita nak susah-susah? Zaman Nabi pun kalau hujan orang-orang jamak ya. Tak payah pergi masjidlah. Ha dia pun mula malah dah. Allah, asal benda ni halal belaka. Kenapa kita nak susah? Lah, tak payah cari logo-logo halal lah makai belakang mana ada tu kecuali kita nampak dia tu babi ha, itu longgar sangat tu jadi syaitan ni dia bijak sekiranya didapati seorang terlalu berhati-hati dan rajin orang ni pula pasal jenis kuat semangat bahkan begitu bersemangat pula syaitan akan lemah untuk menghasutnya melalui jalan yang pertama tadi dia tak hasut ke jalan lemah sebab orang ni orang kuat maka dia akan menggodanya agar terlampau bersungguh-sungguh dengan berbisik kepadanya. Ah ha, dia kata mu ni kita orang kuat semangat ni apa lemah-lemah macam -lemah ni? Ha. Amalan kamu ini belum mencukupi lagi. Kekuatan dan kemampuan kamu membolehkan kamu melakukan lebih lagi. Lantaran itu janganlah kamu tidur, tak kalau orang lain sedang nyenyak tidur, bangun. Orang lain tidur bangun. Teruskanlah berpuasa tak kala orang lain berbuka. Teguhkanlah ibadatmu tak kala melihat mereka kian letih. Basuhlah wajah dengan tanganmu sebanyak tujuh kali. Tak kala melihat orang lain hanya basuh tiga kali. Oh. Oh kalau dia jadi akhir kali jadi waswah. Orang lain basuh tiga kali ya muka. Dia bayar tujuh kali, sepuluh kali. Eh, oh, Sampai kena tendang jatuh dalam kolam pada. Kuat dah waswah ni. Ini ah, punca ni. Saya tak ikut ni pula kita kena basuh biar betul-betul. Oh, orang panggil solik kita punya basuh muka. Nah, nengata. Hmm. Dia dia pergi akhir sekali bila orang keras ni dia kaki was-was. Was-was. Begitulah seterusnya dengan pemikiran yang karut dan melampau. Ana contoh cerita citer dulu Ana ingat lagi di tiang ujo tu, tiang ujo tu. Suara pacik dok semaya seorang saya. Kita kita tanya dia, kenapa pak cik sore? Masa tu imam kita. Dia kata dia uku, uku apa ni? Kosak takaruk takayun tu tak masuk dalam takbir tu imam. Ha. Allahu akbar. Kosak takaruk saja ke tu tak masuk. Habis tak sah tak imam tu maya dia maya sore belakang. Kita kata masya Allah. Satu masjid ni tak sah, dia sorang ha, tak sah. Ha, ini contoh. Contoh main syaitan melampau dalam dalam kerah sangat dalam agama siapa berangkat pergi tu imeh, iman. Ha. Ada sorang tu tak bayar jemaah. Kapus sebelah. Ha, tak bayar jemaah. Orang kita tanya dia guna tak ayah sama jemaah. Aku cek di aras. Tu iman ni tak sah bayar. Tengok ya arah. Tuan-tuan kena ingat. Kalau kapur lagi ada kerajaan langit. Kita ada arah setinggi lagi. Yang hidup gua. Jabat agama mari berapa kali. Tak buat apa, apa. Tak jumpa cari dia punya punca yang boleh dia, cukup. Ha, ini, ini permainan. Mainan syaitan. Ha, ini Mana dia akan masuk orang lemah. Cara lemah. Orang kuat. Op, dia pergi ke waswah. Pergi ke Hal lain pula. Kesannya, semua tindakan ini akan menyebabkan seorang itu melampau batas dalam ibadahnya sehingga melepasi sempadan wasatiyah kesederhanaan Islam. Sebagaimana syaitan telah menghasut golongan pertama dengan kecuaian dan kelekaan, syaitan turut menggoda golongan kedua ini sehingga mereka melampaui batas terhadap suruhan dan perintah Allah Azza wa Jalla. Ya dua-dua tu orang panggil bahasa Arab kata punuh belaka dua-dua. Usap belaka. Kok ni berlepas, kok ni lepas. Ifrat wa tafrid. Jadi kita ni mazhab ahlus sunnah. Mazhab yang wasat, sederhana. Kita kata kita ambil rusak. Kita juga menghormati azimah. Dua-dua. Jangan tak ambil. Jangan tolak berlaku, jangan. Itu silap. Ha. Baik. Sekarang ni kita ada tiga contoh. Tiga contoh. Dalam melaksanakan rusak dalam kehidupan kita tengok mana yang betul kita ambil mana yang salah tinggalkan. Yang pertama uh, ditulis ragam si pelampau dalam rusuh Ha. Ai editor pun sedap juga main tajuk. Ragam si pelampau dalam rusuh Ha. Contoh yang pertama menangguhkan solat. Dalam sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam solat Zuhur pada siang hari musim panas Musim panah ini panah sangat Yang sedang terik membahang Boleh ditangguhkan sebentar Sehingga suacanya agak reda Dan sejuk sikit Contohnya kalau kita semaya pukul 1 ni Berasa Nak pergi masjid pun tak ada bayang Tengah-tengah lagi Ambil pukul 2 Pukul 2 tengah hari Ada bayang Jadi orang nak berjalan pergi masjid pun ada lorong Ada bayang teduh Maka Nabi kata Abridu bizuh sejukkan zuhur sikit jangan ambil tengah hari sangat ha, jangan tapi jangan sampai asar hikmah rukhsah ini disebabkan tindakan menunaikan solat dalam cuaca yang membahang boleh boleh menjejaskan kekhusyukan di samping dilakukan dalam keadaan terpaksa dan tidak selesa dan mungkin boleh bawa kepada apa ni kesakitan dia panggil teruk haba panas macam-macam lah Walau bagaimanapun dalam situasi ini Jika seorang itu bertindak menangguhkan solatnya sehingga habis waktu solat Tersebut pula Dia kata tak apa Kita pakai jamuk selalu ngasa Nak sejuk enggak Maka dirinya dikira telah cuai dalam ibadatnya Dan dia menanggung dosa Apakah habis waktu nak pulak dah nah, Itu tidak boleh Ruksa ini khas untuk tempat Huraian penjelasan isu hadis ni betul jelas tetapi rukhsah ini khas untuk tempat dan zaman yang terlalu panas jadi negara panas macam di Mekah Madinah atau panas doa bolehlah kita ambil ia tidak relevan lagi dengan suasana dan tempat kita pada hari ini Malaysia mana ada panas ini panas cecah dia berapa-apa puluh ya 30 lebih ya negara kita juga tidak dalam punya iklim yang terlalu panas dan melampau cuacanya keadaan masjid kini juga dilengkapi kemudahan seperti kipas dan penyaman udara Jadi oh, ada berlaku ala. kalau panas lagi masjid kita naik kereta sejuk lah ya. Rasulullah SAW turut melarang daripada melakukan solat apabila makanan telah dihidangkan contoh yang kedua tulis tu. Contoh yang kedua hadis Nabi kita larang iza qudimal asya apabila makanan datang, makanan yang telah dihidangkan. Orang apa koma? Mu nak makan dulu ke nak solat dulu? Nabi kata makan dulu. Nah, ha, nak kata apa? Orang lah Nak makan dulu nak solat dulu? Jadi, dalam hadal hadisnya kata makan dulu. Ha, jadi bila kita nak dan dalam satu lagi keadaan Nabi kita sebut makruh uh, seorang itu menahan nak buang air kecil atau besar. Kalau rasa nak buang air, pergi buang air dulu. Lepas itu baru mari solat. Ha. Macam mana kita nak dia punya aplikasi dia macam mana penggunaan hadis-hadis ni dalam bak rusuh dengan azimah. Ha, kita belajar. Dalam bak penggunaan dia. Ini Jawabnya hal ini relevannya kerana seorang akan terfikir hal-hal tersebut sehingga boleh mengganggu kehusukannya dalam solat. Mana kalau dalam solat hidup memikir, kalau kambing ini boleh kau aku boleh aku. Ilai kosong, dekat apa betul lupa. Janganlah. Nah, jangan, kan? nah makanlah dulu. Kalau kita kata nak pergi buang air ni sampai peringkat kita tak khusyuk nak maya. Mana nak buang air sangat, pergi buang air dulu. tapi kalau rasa kita pun kenyang dah sebenarnya. Bukannya lapar sangat. Ha, cuma kebetulan hidangnya siap dah. Orang okay, azab. Gis dah dulu. Tak tengok mana pun. Ha, boleh. Kena tengok keadaan dah. Jawabnya keadaan ini. Kena makan dulu ni. Khusus bagi orang yang kelaparan dan kebuluran. Dia lapar. Menggigil dia ni. Makan dia lagi. Maka. Orang okay, azab. makan dulu. Kenapa apa orang gis Jangan pula guna hadis ni. Eh Nabi kata dah kan. Makan dulu baru solat. Pergi restoran sebelah masjid, order tempah makannya Eh? Orang azal jadi lembu kenyai duk ngak-ngak makan sini. Kita kata jangan salah guna hadis. Jangan salah guna hadis. Ni ada orang ni, oh Nabi suruh makan dulu. Hei, makan dulu pula dah. Ha. Hadis betul. Penggunaan salah. Ha, itu itu kena gitu betul. Hmm? Walaupun mendengar azan, azan sedang dilakukan, ada yang tetap masuk ke restoran untuk mencari makanan. Sedangkan dirinya bukan dalam keadaan kebuluran. Hadis mendahulukan makanan daripada solat ini adalah sesuatu yang tidak kena pada tempatnya kalau keadaan sedemikian. Kita tahu restoran kita ni kalau hak masakkan panah ni lama. Kadang-kadang setengah jam baru baru apa ni? Baru siap. Bolehlah kita pergi masuk tempoh. Saya nak ni set menu ni. Ikan tiga rasa lah apa, apa benda. Nah. Pukul berapa agak kau siap? Ha nah, pukul 9 siap. Masa tu orang azan Isya pukul 8.30. Azan dia boleh tempoh siap-siap. Kalau kebetulan isteri tak solat pula duduk situ. Ha ni meja ni meja nombor lima ni saya buki sini. Makan dah siap buka. Kita nak pergi sembahyang masjid. Pagi. Okay. Mari makan yang siap. Kan peramoni tu. Ni dok akan dok sengih dok ngak ngak polomu kenyek. Tak malu ke Tuhan, tak malu ke orang. Ini masalah kita hari ini. Dia panggil tak malu ke Tuhan, tak malu ke orang. Malu perut, lapar sangat nampak. ini satu penyakit. Uh, kalau kita nak buang air, tengok tahap. Kalau buat rasa, ya, kita pun tak ada prostat, tak ada apa. Solat dah dulu. Lepas tu pergi buang. Boleh juga. Malahan solatnya, solat, ya, solat berjemaah di masjid kita pada hari ini tidak mengambil masa yang panjang. Kerana imam kebiasaannya baca surah lazim Kalau imam di kampung, hmm, duk wal asri inna atayna panjang mana. Kalau masuk restoran itu, budak hok ngoda makan ni pun tak mari lagi, sudah dah solat. Nah, kalau masjid di Arak tu setengah masjid tu panjang. Mungkin satu muka surat dia baca. Taklah panjang. Bukan terawih. Tapi itulah suasana mainan syaitan dalam kepala kita. Makan dulu ke? Dia guna hadis tadi, maka dia. Sama juga dengan wanita hari ini. WHI, wanita hari ini. Dia jumpa hadis, orang wanita ni afdal solat jum'ah di rumah. Ada. Daripada pagi lagi pasar pagi dia pergi. Pasar tengah hari pun dia pergi. Bila nak pergi masjid cari hadis, Nabi kata semaya di rumah lebih afdal. Kita kata betul, hadis tu betul. Tapi untuk siapa? Untuk wanita wakarna fi buyutikunna Wanita yang duduk di rumah Tiba-tiba dia nak keluar pergi masjid ha. Keluar nak pergi masjid Nabi guna hadis tadi kata Solat di rumah lebih baik Tapi wanita hari ni Pagi petang siang malam duduk luar rumah Tiba-tiba nak pergi masjid cari hadis Kita kata tidak Jangan salah guna hadis untuk merengankan hidup. Aku tak pergi masjid sebab Nabi suruh maya di rumah. Kita kata cerdik molek dia mau. Tapi kalau dia ni seorang muslimah yang tak keluar rumah, dia maya di rumah. Tak ada apa. Tapi kalau dia ada siang malam di apa ni? Duduk luar rumah ya, Nak pergi masjid tak hadis, kita tak pergi masjid. Nabi pun tak larang pergi masjid. La tamna'u ima Allah masajid Allah mu jangan larang hamba-hamba perempuan Allah Taala daripada menghadiri masjid rumah Allah. Di masjid boleh solat Jumaat, ah, boleh dengar tazkirah, jumpa sahabat-sahabat, bertanya khabar, banyak lagi faedah-faedah yang lain. Maya rumah dia, maya bertukar kaat. Tak. tahu. Hai maghrib 3 ke 4 tak ingat eh. Engkau memikir mikir macam-macam benda mikir. Lepas maya cerita Korea pula mari contoh. Nak kata apa? Jadi hadis betul tapi penggunaan salah. Jadi imam boleh. Kini dia panggil jangan salah guna hadis. Baiklah. Contoh yang kedua solat Qasar dan jamak. Ha, solat dan jamak ini contoh. Kita ada tiga contoh ya. Bagi orang yang bermusafir dia boleh mengambil rukshah. Ingat ada rukshah mana keringanan. Boleh mengambil rukshah untuk melakukan solat jamak sekiranya perlu. Kita perlu nak jamak jamak lah. Tambahan lagi, jika mereka mengalami kesukaran untuk menunaikan solat pada setiap waktu kerana perlu meneruskan perjalanan. Misalnya, susah untuk berhenti. Lebih-lebih lagi bagi mereka yang menggunakan kenderaan awam. Payahlah dah. Naik bah ni kadang-kadang nak mati semaya subuh pun nak pergi dengan kereta bah, bah. Tak mau berhenti dia. Sombong. Ah, ingat rezeki tu di tangan isteri bah. Rezeki kau apa Tuhan bagi? Kenapa sombong orang nak solat tak nak tak nak bagi. Muntah semaya sudah sudahlah. Berhenti tu orang solat. Mu muntah mentak darah rokok mana-mana. Ni nak nak sembahyang apa balahnya dengan apa ni dengan penumpang. Hai tak leh. Solat depan. Padu Habis waktu jamak anda pula ceramah tu. Ha. Huh. Ini ini ni panggil ya, ingat boleh tu. Jadi kenderaan awam ni masalah. Senang kalau kita boleh kosak boleh jamak alhamdulillah. Sungguh pun demikian Terdapat juga mereka yang berhenti Atau tiba di destinasi Atau tempat yang selesa Selama sehari Dua hari ataupun telah melebihi tempoh yang dibenarkan Masih lagi melakukan solat secara jamak nah, Dalam pekoh mazak kita, kita boleh jamak ni Bila kita duduk satu tempat Tak lebih daripada empat hari Tak lebih daripada empat hari Contohnya kita nak pergi rumah anak Haa uh, nak pergi rumah anak Kuala Lumpur Berapa hari nak pergi? Tiga hari Boleh lagi terkos saja Nak pergi berapa hari? Sebulan Nak pergi duduk sebulan Seminggu Tapi Dia masih lagi solat jamak nah, Ini salah Salah dia punya kaedah Ataupun Dia jamak tiga hari dulu Lepas pada tiga hari ke empat baru tak, baru tak Kita kata itu pun salah dia betulnya dalam perjalanan dia boleh kosar. Jangan jamak. Oh lain, -lain. Ingat boleh tu. Ada setengah orang ni duduk rumah dekat masjid. Walaupun dapat mendengar azan dilaungkan berdekatan, mereka tidak menghiraukannya berikutan alasan mahu melakukan solat jamak. Kenapa tak pergi masjid? Ah kita nak jamak. Tak. Kecuali kita penat sangat. Terlalu penat perjalanan yang begitu memenatkan. Lainlah sikit. Ini tak ada apa-apa, relax ya. Healing kata orang. Tak. Tiba-tiba masjid sebelah sebelah hotel, sebelah rumah tak pergi. Apa? Jamak. Gila solat di masjid, lepas tu jamak lah. Tidak jadi masalah. Mereka tidak menghiraukannya berikutan alasan mau melakukan solat jamak, sedangkan tidak mempunyai sebarang pekerjaan atau keuzuran untuk tidak menunaikan solat pada waktunya. Tak ada uzur apa sajanya, relax. Jamak itu merupakan satu rukhsah yang dibenarkan dengan keuzuran atau keperluan dan bukannya menjadi satu ketetapan bagi para musafir ini ini anak-anak anak nak bagi teguran kepada apa ni sahabat-sahabat kita ni. Setengah pendakwah ni tanda molek ni pendakwah dengar. Pendakwah ke pak lebai ke pak ustaz ke pejuang-pejuang sunnah ni hak peliknya bila dia pergi masjid dia pergi masjid contohnya program lepas maghrib sampai ke isya tak kira lah forum perdana ke forum tak perdana ke dia ke solat maghrib dengan imam kaput patu dia jamuk insya sama dia jamuk seorang dia ke dia jamuk dengan kawan-kawan dia ke pembantu-pembantu dia solat belakang jamuk mari ceramah sedap solat jemaah solat jemaah ikut sunnah orang okay, baisha guru keluar popok dia pikul kemerah, pikul alat-alat hidup buat tangga masjid ini satu benda yang menyalahi peraturan Mengguriskan perasaan ustaz-ustaz jangan buat perangai macam ni kita tegur banyak dah ustaz-ustaz kita ni. Supaya tidak buat perang. Dia kita tahu dah kita nak solat isya' sini. Solat dengan dengan muslim Kenapa gitu? Yang tak tahannya dia keluar sini gitu buah situ. Budak-budak mari repot dia tu ustaz. Penceramah tadi. ni, duk buah lah kata. Orang okay, ada solat isya' sini. Dia tak kata di mana adab kita dengan masjid. Ha, nah, ini hati-hati kita. Kita orang musafir, nah musafir. Kalau awak nak pergi, selakan. Kalau bapak nak tunggu, kena dia tunggu juga sebab orang nak bagi makan lepas isya'. Nah, Lepas Isa ada jamuan, tak mau lari pula. Ha, tunggu pergilah. Ha, ini ini di antara kepincangan yang berlaku sebahagian daripada pendakwah. Oh ha, kita ikut sunnah Nabi suruh jamak. Naam. Tidak salah. Memang Nabi suruh jamak. Tapi awak nak gimana sekarang? Duduk di masjid, solat ma'al muslimin. apa ni? Warqa'u ma'ar raki'in, solat bersama dengan orang rokok. Bukan awak perangai duduk buat tangga masjid. Nah. apa benda apa ni? Ha oh, tak apa kami jamak siara. Idea makai halu. Oge okay, maya kita duk ngak-ngak. Ai subhanallah. Nah, ini di antara perkara yang kita tegur sama-sama kita sama-sama pendakwah. Janganlah. Lebih teruk lagi. Mau ni petuk dah. mak ustaz pasal jenis jamak lagi keluar tengah Lebih teruk lagi ada yang berterusan menjamakkan solat walaupun tinggal lebih daripada 4 hari Sedangkan yang termaktub dalam kitab Fikman, Fikman Haji Menurut Fikman Mazat Syafi'i Syarat untuk melakukan solat qasar dan jamak Adalah tidak berniat untuk menetap selama 4 hari di tempat yang dituju Tidak termasuk perjalanan pergi dan balik 4 hari satu tempat Apabila berniat untuk menetap selama 4 hari Jadilah tempat yang dituju itu seolah-olah menjadi negeri atau tempat tinggalnya oleh sebab itu dia tidak harus salat qasar dan jamak di situ. Cuma dibolehkan semasa dalam perjalanan saja. Ini ingat Malik dia punya kaedah. Oi. Ada sahabat jamak sampai 6 bulan dia di Azerbaijan contohnya. Oh dia dia pandai hadis. Pandai sunnah. Nah, tapi kita kena ingatlah. Ulama-ulama yang pejuang sunnah pun yang besar-besar bila kita tanya tengok fatwa dia masih lagi dia pegang dengan 4 hari. Sebab ibadat ni perlu kepada hati-hati kita. Jangan bermudah-mudah. Ini din, hadza dinuna. Solat tu agama tiang agama, bukannya boleh main-main. Jangan bermudah-mudah dalam masalah itu. Hmm. Sampainya di tempat yang dituju, maka terputulah hak untuk melakukan solat secara jamak. Hal ini bercanggah dengan kepahaman sebahagian masyarakat yang terus menjamakkan solat fardu selama tiga hari atau empat hari pertama sampai Selepas itu barulah mereka mula solat tamam sempurna. Jadi jangan. Makcik-makcik, pakcik. Kalau nak pergi rumah anak lebih pada empat hari, seminggu, sampai je rumah. Berhenti dah jamak, Berhenti jamak. Ada juga pandangan lain yang membenarkan kosa lebih dari tatib tersebut. Namun bersederhana dalam menjaga ibadat adalah lebih utama. Ya. Jadi sebab itulah bila nak kemukakan pandangan sebahagian mazhab ulama' Ia mengatakan orang musafir yang masyakah, tak mau berhenti tengah jalan, dia boleh terus balik ke rumah dia, selagi ada waktu, dan dia boleh jamak tak di rumah. Oh, bising. Beberapa orang yang kritik, komen, oh, bagi dia punya apa ni pandangan. Bukan pandangan Abu Anas, Abu Anas tak ada pandangan. Kita hanya baca penjelasan dalam kitab, contohnya Buryatul Mursal Sidi dan lain-lain. Dia kata boleh, ya, kita salah, tak berdosa. Jadi kita berilah ayat kelonggaran di sini supaya tuan-tuan lebih senang bila balik ke rumah sampai rumah dah tu relaks anak-anak tengah tidur atas kereta pun mudah kalau kita berhenti tengah jalan tadi pun mungkin seluar kita masuk tandas tak selesa nak kita balik rumah kita boleh basuh boleh mandi solat dengan baik walaupun tak boleh jamak boleh jamak tapi tidak lagi uh, tak boleh kosar sebab sudah sampai di rumah kita kata alhamdulillah nah jadi pandangan itu uh, pandangan yang kita kemukakan itu ada dalam mazhab dan ada pandangan mazhab lain kita kata alhamdulillah itu rukhsah kelonggaran ini yang panggil rukhsah ha, jadi nak coyok berak buat apa benda ada ada ringan mudah banyaklah dah oh. lebih-lebih lagi kalau musim hujan pula kita nak buat di hari tengah hujan sedangkan kita tahu kita boleh lajak sampai balik ke rumah cukup lagi waktu baliklah nah ini ini di antara yang kepincangan yang berlaku dalam sebahagian masyarakat kesimpulannya Orang bermusafir yang tidak mahu memanfaatkan rukhsah ini ialah seorang yang terlalu syadid ataupun ghulu. Manakala mereka yang terlalu memudahkan pula ialah seorang yang cuai dalam beribadat. Dia panggil orang yang terlalu liberal dalam ibadat pun tidak elok. Kita berpegang dengan sunnah sebagaimana dihuraikan oleh para ulama Islam dalam kitab pekoh mereka itu lebih tenang, liwa lebih lapang insya-Allah. Ambil ruksa, tapi ikut SOP. Contoh yang terakhir. Solat hormat waktu. Ha ni masyhur sekarang ni solat hormat waktu. Solat ini telah diajar kepada jemaah yang hendak bermusafir dengan menaiki kapal terbang. Ia boleh dilakukan tanpa wudu atau tayamum. Mahu tidak payah mengadak ke arah kiblat. Tak payah berdiri, boleh solat sambil duduk. Dia panggil solat hormat waktu. Tak ada wudu, tak ada tayamum, tak ada kiblat, tak ada apa. Maka solat Allah Akbar. Solat ini sebenarnya dibolehkan oleh ulama dalam situasi ketiadaan air, debu ataupun alat-alat lain untuk mengangkat hadas. Contohnya orang ini naik paracu. Dia main paracu. Tahu paracu. Belu terbang. Cik lekat atas pokok Tak kapai-kapai dia Air pun tak ada Tayamu pun tak ada Ha, Masuk waktu Nak tunggu Rescue Apa ni Bantu yang mari ambil dia Lambat lagi Waktu nak habis dah Masalah lah Lemak waktu ha, Ni kita ada air Kita ada tayamu Dek main hormat waktu Macam mana Haa ini cerita kita Hmm Allahuakbar Jadi Haa sehubungan mereka eh, sehubungan dengan itu mereka dibolehkan untuk melakukannya kerana mereka masih sedar dan tidak pengsan tujuannya adalah sebagai menghormati waktu solat itu dipanggil solat hormat waktu hormat waktu waktu sudah masuk kita kena solat aplikasinya hari ini diajar kepada mereka yang berada dalam kapal terbang kerana tidak boleh menggunakan banyak air untuk berwudu jadi kapal terbang ini tak boleh guna banyak air, bahaya. Air pun terhad. Dan tak boleh juga tak, boleh juga guna debu untuk bertayamum, takut kotor kapal terbang. Walaupun begitu, apa yang melampau adalah apabila mereka boleh saja berwuduk sebelum naik kapal terbang. Ada ni. Eh, hey, kita tahu kita akan solat atas kapal terbang. Waktu sudah ada. Jadual penerbangan ada kita akan sampai terbang di, di, dari Madinah contohnya pukul 11 malam kita akan sampai di KLI pukul 3 petang nah maknanya subuh mesti atas kapal terbang ada ambil lah wuduk dulu di di, di apa ni di, di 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 airport ambil wuduk pakai khuf pakai stok yang siap-siap apabila sampai waktu solat nanti kita tak patah wuduk tidur sambil sambil tidur punggung tetap atas kerusi tak patah waktu boleh je kita solat usaha kalau nak solat lah kalau terbata pun kita ada spray tak guna banyak air pun prank sikit atas kaki kita kita pakai ada pakai dah stocking pakai dah khuf sapu je atas kaki mana guna air banyak tak guna banyak pun air ha nah, ini satu eh? oh tapi dak pakai kumpayakum gitu ya solat tak ada uduk, tak ada tayamu, tak ada apa-apa. Ha, jadi ini apa? Satu. Walaupun walaupun begitu, apa yang melampau lah apabila mereka boleh saja berwuduk sebelum naik ke batu terbang, tapi tak ambil sebab nak hormat waktu. Satu. Ini situasi yang kedua, ataupun sempat tiba di destinasi sebelum tamat waktu kedua, yang ini boleh melakukan jamak takhir Namun tetap melaksanakan solat hormat waktu. Ha, ini masalah ni. Ha? Namun eh, lebih menyedihkan apabila ramai jemaah yang melakukan solat ini dengan begitu mudah tanpa wudhu, sedangkan mereka masih boleh berusaha berwudhu sebelum berangkat, ataupun berwudhu dengan cara spray yang begitu ringkas dan menunaikannya dengan sempurna setengah kapal terbang ni. Kalau tidak jemaah haji lah, kalau teman biasa umrah ni boleh je kalau Saudi airline itu ada tempat solat lagi di belakang. Boleh kita pergi solat. Berdiri pun boleh. Kalau kalau udara tidak goyang. Tapi tak ada usaha nak buat. Nak kata apa? Mereka berdosa kerana melakukan solat tanpa wudu, sedangkan peluang mereka untuk melakukannya masih ada setelah mendarat nanti. Perbuatan ini termasuk dalam godaan dan tipu daya yang kedua tipu daya oleh syaitan. ini apa ni longgar. Yang sedihnya baru ni saya naik kapal terbang pergi haji dengan kapal terbang Malaysia. Bila masuk waktu anak kapal akan istihar. Ah ha, tuan-tuan dan puan-puan, sekarang sudah masuk waktu Zuhur. Tuan-tuan dipersilakan solat hormat waktu. Puan -puan pula kata pelik. Sedangkan flight kita Flight yang kita naik ni, akan sampai kita bertolak pukul Maaf, uh, pukul 3 tengah hari Maknanya kita dah solat jamak takdim di airport Flight ni akan turun pukul 9 malam di, di, di Jeddah Artinya Tak payahlah solat maghrib Yang dia announce tadi solat maghrib, solat asar Sekarang dah masuk waktu asar, boleh solat umat waktu Solat maghrib tu apa? Solat di airport tadi Satu Bila masuk maghrib, istihar pula. Sekarang masuk waktu maghrib, tuan-tuan solat umat waktu jadi kebetulan anak pun boleh bercakap dengan sahabat kita ni, kita panggil dia. Saudara, salah ni peristiharan, salah. Kita kan dah kosar dah tadi jamak dah di airport, Zuhur dengan Asar. Maghrib dengan Isya kalau masuk waktu bagi tahu je. Tuan-tuan dan puan-puan sekarang sudah masuk waktu Maghrib. Oleh kerana flight kita ni insya-Allah akan turun di airport jam 9 malam. Tuan-tuan boleh niat jamak takhir. Bukan niat haram waktu. Boleh niat jamak takhir InsyaAllah kita solat di jedah nanti Sesama masalah Bila anak tanya dia Dia kata saya baca format ya ustaz Format yang diberi oleh pihak yang bertanggungjawab Saya baca yang ini je ya. Saya tak ada, tak ada. Saya baca Bila ha, anak dah maklum pada sahabat kita Di bahagian ni Bahagian bimbingan supaya Ambil cakna Dengan isu ni Tulis semula format Bagi dua tiga kategori kalau penerbangan sudah naik pukul tiga pagi, pukul tiga tengah hari. Mana orang ada solat jamak takdim dari airport. Cik kita hanya zuhur dengan maghrib dengan isya nanti. Bagi tahu dia, dah masuk waktu maghrib, tuan-tuan boleh niat jamak takhir untuk kita solat di atas bumi. Itu baru betul. Ha, ini kan dia kena jamak solat armak waktu, solat armak waktu. Kan? ha, apa ni? It bukan salah dia. Salah orang yang buat kertas. Dia baca. Dia pun dia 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 saya kata saya tak menyalahkan saudara. Saya tak menyalahkan saudara. Yang salahnya orang yang buat ketah. insya lah mudah-mudahan apa yang teguran kita ni sampai kepada sahabat-sahabat kita di bahagian bimbingan untuk diberi format yang teliti, lengkap kepada anak kapal untuk dia baca maklumat. Dia dia nak baca Jazakallah khair. Itu kumpulan yang pertama. Mana kalau kita kumpulan yang pertama tadi Anak tengok sendiri. Mak cik dah semayah solat. Mayah maya apa cik? Hormat waktu. Katalah. Kita akan tunggu di KLIA air pukul 4 petang. Nak jamak takdim pun boleh lagi. Bukan sangat jamak takhir. Kenapa hormat waktu? Ah, saya belajar gitu dah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. bila Bukan salah ustaz salah dia. Dia tak, dia tak faham. Ustaz tak kata begitu. Dia jadi orang gitu. Semayah waktu. Hak sedap lagi. Kita ni suka melilau atas kawal terbang. Bila tengok orang duduk semaya Kita pergi tanya Maya ke apa? Orang mak waktu Eh Maya di epok lah Kita ada masa untuk jamak takhir jamak takhir. Dia kata ke apa? Tak boleh Haji Enggak dia bawa balik Haji Tak boleh Haji Kenapa? Anak cucu ramai duduk tunggu di ni Nak peluk lagi Nak cium lagi Nak nak gambar lagi Tak sempat nak solat Kita kata Masya Allah Balik Mekah Duduk tunggu nak selfie dengan cium Untuk nenek dia di Epoch, Tak mikir kau solat Abis saya solat siap-siap airmu oktobar kata tak ada wuduk, tak ada air, tak ada apa ni. Solat apa orang ni? Jadi kita kena tengok situasi. Keadaan itu kena tengok sebelum kita apa? Sebelum kita lakukan. Kalau tidak dia jadi apa? Jadi terlalu terlalu longgar sampai orang amplak cabut skru kata orang. Nak rukhsah ringan, tapi ini bukan ringan dah ni. Orang panggil longgar terus uh, cabut skru pula ni. Nauzubillah. Hmm, baik. Sebaliknya, dia dia mesti pro kontra ada. Hak sebaliknya pula apa? Terdapat juga sekelintir jemaah yang melampau iaitu apabila kapal terbang berhenti transit untuk isi minyak ke untuk apa? Mereka berkelahi dengan anak kapal kerana berkeras mahu turun untuk lakukan solat atas tanah. Dia kata tak boleh semayah atas kapal terbang. nak pergi mayah tanah. Nak turun sekejap. Semayah lepas naik balik. Ha, ini pun kerah juga. Mana boleh keluar daripada kapal terbang? Tak. Nah, lebih, lebih lagi orang isi minyak ke bawah, lagi tak boleh keluar. Ini dia. Jadi kita kena baiklah. Hmm. Sedangkan pada waktu itu tiada penumpang yang dibenarkan turun. Dalam keadaan ini mereka boleh melakukan jalan kapal terbang sekadar yang mampu. Buatlah sekadar boleh. Hmm. Anda tengoklah balon kalau naik kapal terbang arak ni suka tengok. Oh nak turun juga dia kata. Ya tak boleh saya salih nak apa? Dia kata tak, salih bil ard. Oh nak kata apa main arak. Tapi orang Melayu ni pula ambil hal lega oh pula cabut skru. Arak pula macam jenis skru kerah. Nah, oh, skru driver dia panggil skru apa ni? Skru besar. Kesimpulannya pendekatan dalam semua masalah yang kita bincangkan ini adalah dengan mengambil pendekatan sederhana jangan terlalu melampau dan berlebihan dalam mengaplikasikan rukhsah yang diberikan oleh Allah kepada kita kita juga tidak boleh terlalu syadid keras dan kedekut memanfaatkannya sehingga menyusahkan diri sendiri dalam ibadah. Islam merupakan cara hidup yang meliputi seluruh aspek kehidupan manusia di dunia serta jalan untuk kembali ke syurganya. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah tamatlah perbincangan kita pada pagi yang mulia ini. Insya-Allah dalam siri yang akan datang kita akan mula bab yang keenam keharmonian dalam melaksanakan tuntutan beribadat. Insya-Allah. Sebab itulah anak kata buku kita ni ada panduan ada perbincangan yang elok untuk dimanfaatkan oleh masyarakat kalau ada ustaz-ustaz kita nak buat kuliah dipersilakanlah mudah-mudahan tersebar lebih luas keharmonian dalam masyarakat ini kepada masyarakat insyaallah tuan-tuan yang tak ada itu pun boleh beli baca yang terlepas siri kita ni sudah siri yang ke 30 37 dah ni. Ha, 37 Maknanya kalau nak ikut 36 siri yang lepas boleh tengok dalam rakaman kita. Tengok di YouTube Halaqah Abu Anas Madani. YouTube cari Islam cara hidup keluar dia punya playlist secara detail insya-Allah. Jazakumullah khairan kepada pihak admin kita yang telah berkhidmat untuk menyebarkan ilmu. Baiklah para jemaah sekalian, itulah dulu perbincangan kita. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi ajmain walhamdulillahirabbil alamin. Seperti biasa ingat Jumaat ingat selawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Ingat Jumaat baca surah Al-Kahfi. Ingat Jumaat apa dah? Sedekah. Jadi misi dakwah lawatan Abu Anah ke utara Thailand Chiang Mai dengan Chiang Rai ni pada minggu hadapan insyaallah. Jadi tabung minggu ni kita akan beri kepada untuk dana kita nak bawa ke sana lima tempat pusat dakwah yang akan kita lawati insyaallah dan beberapa masjid yang dilanda banjir pada minggu lepas juga ada dalam uh, senarai musaadah yang kita akan bawa ini insyaallah jadi tuan-tuan teruskan dalam akaun pertubuhan muafakat dakwah Malaysia akaun Maybank pertubuhan muafakat dakwah Malaysia nombor 5521 1625 0249 5521 1625 0249 uh, bolehlah kita masuk dalam akaun ni senang untuk minggu ni untuk minggu minggu ni kita lengkapkan boleh dah baru ni separuh bajet yang kita nak pada minggu lepas jadi minggu ni kita lengkapkan sikit lagi mudah-mudahan kita boleh bawa banyak sumbangan untuk uh, kegunaan dakwah uh, dan uh, aktiviti masjid di sana insya-Allah سكيان جزاكم الله خيرا بارك الله فيكم وفي أهليكم وفي أموالكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته